Hai, dalam video ni saya akan berkongsikan cara untuk membuang latar belakang atau background gambar dengan menggunakan aplikasi Canva. Hai, nama saya Norman. Selamat datang ke Norm Lab. Ni adalah tempat saya sharekan tips and tricks berkenaan dengan teknologi. Hari ini saya nak berkongsikan dengan you guys adalah another way untuk cara kita ingin membuang, we call it sebagai latar belakang atau background gambar dengan menggunakan Canva. So kalau you guys menggunakan Canva kan untuk you all nak buat video, nak buat photo editing, nak buat dia punya we call it sebagai graphics dan sebagainya, Canva juga menawarkan we call it sebagai dia punya option lah, a paid option, okay, di mana you all boleh terus membuang dia punya latar belakang dia. So tak perlulah menggunakan aplikasi atau website yang lain. Okay, so the first thing first, of course lah, you all kena masuk dalam Canva. So ni adalah contoh lah, contoh I nak buat, we call it sebagai invitation Hawaiian party dengan menggunakan konsep pineapple. So contoh katakan kalau saya nak masukkan dia punya gambar nenas ke dia punya pineapple yang betul. So contoh lah saya ambil daripada we call it sebagai dalam kita punya Google, kita buat Google search image, lepas tu saya jumpalah contoh gambar pineapple ni dia ada white background. So contoh I nak remove dia punya background. Okay, so dalam Canva ni yang senang, you all tak perlu tekan pada butang upload dan sebagainya, dia dah smart dah. What you need to do adalah right click, lepas tu klik pada butang copy image. Selepas tu kita pergi ke dalam kita punya Canva tu, dalam kita punya we call it sebagai kita punya canvas, lepas tu kita klik paste, atau kita boleh right click, atau kita terus tekan pada butang paste. Okay, so once dia dah tekan pada butang paste, automatic Canva dia dah detect dah dalam kita punya we call it sebagai dalam clipboard tu, terus dia akan upload dalam your we call it dalam your canvas lah. So perasan tak dalam ni, okay, dia punya pineapple dia atau dia punya nenas dia is not transparent. So macam mana kita nak remove dia punya latar belakang dia? Senang je, klik pada gambar berkenaan, lepas tu klik pada butang edit image. Okay, so selepas tu you all tengok kat belah kiri ni, dia dah ada dekat sini adalah we call it sebagai background remover. So you all klik pada butang background remover. Okay, sebab tu dia akan menggunakan lah dia punya AI teknologi untuk membuang dia punya latar belakangnya. Pada pandangan saya, selalunya gunakan latar belakang yang we call it sebagai, selalu kalau you search dalam gambar tu, ambil we call it sebagai yang kosong lah atau empty. Okay, so you all dah tengok dah dia punya nenas dia dah potong dah dia punya white background dan sebagainya. So you all boleh edit, kalau nak besarkan atau nak kecilkan pun boleh, atau kalau you nak rotate, contoh kalau nenas tu you nampak macam sengit ke apa ke, you all boleh terus adjust lah dalam you all punya we call it sebagai you punya what you call dalam graphics dalam Canva you lah. So senang tak? Okay, so sebelum ni selalunya you all kena pakai Photoshop atau pakai website yang lain. Dalam Canva dia dah ada built-in, cuma dalam Canva ni adalah dia punya features dia adalah yang berbayar. So pada pandangan saya, once you all dah biasa menggunakan Canva, you all boleh cuba pula program yang berbayar. So you kena bayar lah, sebulan-bulan, monthly you all kena bayar Canva, lepas tu you all boleh dapat semua features yang terdapat dalam this app lah. Okay, so dalam ni you all boleh pakai kat sini, atau boleh menggunakan your handphone pun boleh untuk mendapatkan all this we call it sebagai premium features dalam Canva. Alright guys, so itu sajalah video kita pada hari ini. So seperti biasa, jangan lupa untuk like and subscribe pada channel saya dan juga komen pada video di bawah. We'll see you in the next tutorial. Terima kasih guys. Bye. Lama tak buat video kan. By the way, rindulah studio. Sekarang dah boleh work from office.